Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang, bersama saya Lia Amira Anarigos. Berita malam ini dimulakan dengan Premier Sarawak, Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Oping menerima kunjungan hormat daripada rombongan Persekutuan Perkumpulan Wanita Sarawak PPWS di pejabatnya di Wisma Bapa Malaysia, Kuching pada Jumaat. Rombongan PPWS itu diketuai oleh ACWW Area President for Southeast Asia and the Far East, Norjanah Razali. Ketika ditemui media selepas kunjungan hormat itu, Norjanah berkata tujuan kunjungan hormat berkenaan adalah untuk memaklumkan kepada Premier Sarawak mengenai 13 Associated Country Women of the World ACWW Area Conference for Southeast Asia and the Far East yang akan diadakan pada 4 hingga 6 Julai 2022. Actually, I would like to inform here that the Sarawak Federation of Women Institute ataupun dalam bahasa Malaysia is PPWS singkatnya, Persekutuan Perkumpulan Wanita Sarawak, akan menghoskan ataupun akan menganjurkan persidangan sebagai tuan rumah untuk persidangan antarabangsa, persidangan area Southeast Asia and the Far East pada 4 hingga 6 hari bulan di Kuching. Dan kali ini kita akan ini merupakan area conference yang kelima for SFWI to host. Dan tambah Norjana, sejumlah 103 buah organisasi antarabangsa dan dari luar Sarawak termasuk 73 organisasi dari Sarawak bakal menyertai persidangan berkenaan. Katanya lagi, majlis perasmian persidangan itu akan disempurnakan oleh Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti, Datuk Seri Fatimah Abdullah. Dalam program perasingan, Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Oping telah merasmikan Masjid Darul Naim Kampung Lintang Kuching pada Jumaat. Beliau telah diberikan taklimat mengenai pembinaan masjid ini oleh pengerusi Masjid Darul Naim Abang Asri Abang Arifin sebelum dibawa meninjau bilik mesyuarat dan kemudahan lain yang terdapat di masjid tersebut. Beberapa kemudahan telah dibina di masjid itu, antaranya ruangan akad nikah dan persandingan termasuk kemudahan pengurusan jenazah. Turut disediakan ruangan pustaka digital yang berperanan sebagai perpustakaan mini dalam perkembangan modal insan dan ruangan masjid yang digunakan untuk aktiviti masjid, kemasyarakatan dan belia. Lebih menarik lagi, satu sistem solar panel sebesar 20 kilowatt telah dipasang menjadikan masjid ini environmental friendly dan green technology serta penggunaan LED light fitting yang menjimatkan penggunaan tenaga. Selepas itu, Datuk Petinggi Tan Sri Abang Zohari menandatangani plak digital sebagai tanda perasmian Masjid Darul Naim dan menyaksikan penyerahan bangunan masjid oleh pengerusi Jawatankuasa Pembinaan Masjid Baharu Kampung Lintang kepada Jabatan Agama Islam Sarawak. Bangunan masjid ini merupakan bangunan yang kelima sejak surau pertama didirikan pada tahun 1939 yang merupakan mercu tanda perkembangan syiar Islam di Kampung Lintang. Masjid Darul Naim yang bernilai RM9 juta ini mula dibina pada 14 Disember 2018, sumbangan Kerajaan Sarawak dan hasil sumbangan serta infak daripada orang ramai. Ia mula beroperasi di bangunan baharu yang serba moden ini pada 11 April lepas. Berita seterusnya, pelaksanaan program Agro Invest Sarawak 2022 adalah bertepatan dengan aspirasi Kerajaan Sarawak. Menteri Pemodenan Pertanian dan Pembangunan Wilayah Manret Sarawak, Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom berkata, inisiatif itu boleh menjadi medium memudahkan jalinan bagi perancangan strategik untuk mentransformasikan dan memodenkan sektor pertanian dan petani di Sarawak. Menurutnya, kejayaan Institut Penyelidikan dan Kemajuan Pertanian Malaysia MARDI dalam penyelidikan dan pembangunan sektor pertanian tidak disangkal lagi menerusi kepelbagaian teknologi yang dibangunkan berdasarkan kepada keperluan industri setempat. Kejayaan MARDI ini memang kita tidak nafikan kerana mereka telah pun banyak mengeluarkan atau menghasilkan teknologi-teknologi baru untuk kita memastikan pembangunan pertanian di negara ini sentiasa dapat kita bangunkan. Jadi kita rasa teknologi dan inovasi ini dapat kita pindah. We can actually transfer, knowledge transfer, technology transfer. Saya pasti MARDI mempunyai
lebih banyak lagi teknologi-teknologi lain yang akan boleh dikongsikan, yang akan dihebahkan kepada kita semua dengan sedikit masa lagi dalam berbentuk public good. Yang dan teknologi ini boleh digunapakai oleh petani-petani yang ingin menggunakannya untuk mempertingkatkan potensi productivity dan sebagainya. Beliau berkata demikian semasa berucap dalam majlis perasmian program Agro Invest Sarawak 2022 di Kuching pada Jumaat. Datuk Seri Dr. Rundi menambah buat pertama kalinya pada tahun ini, Agro Invest turut mengetengahkan teknologi-teknologi yang dikategorikan sebagai gunaan awam, iaitu teknologi-teknologi yang diberikan kepada golongan sasar secara percuma atau dengan charge minimum. Dalam majlis tersebut, beliau juga telah menyaksikan tiga pertukaran memorandum perjanjian MOA antara pihak Mardi dan rakan komersial terpilih, iaitu Retread Resources, Superfood Biotech Sdn Bhd dan Procare Toyib Sdn Bhd. Selain itu, Mardi turut mengadakan pertukaran memorandum persefahaman MOU dengan Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS. Penganjuran Agro Invest ini mendapat penyertaan seramai 100 orang peserta dari pelbagai syarikat, usahawan-usahawan dan rakan industri. Berikut pula, Tabung Ekonomi Gagasan Anak Sarawak Tegas kini secara rasminya merupakan pelaksana aktiviti-aktiviti di bawah program My Startup di Sarawak. Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Malaysia, Datuk Seri Dr. Adham Baba berkata, ia bagi menyokong pembangunan ekosistem yang dianjurkan di negeri ini dalam usaha mencapai sasaran menjadi salah satu daripada 20 ekosistem startup terbaik di dunia menjelang tahun 2030. Sehubungan itu, memorandum persefahaman MOU telah dimeterai di antara Tegas dan Cradle Sdn Bhd bagi tujuan tersebut. Selain itu, program Upskilling for Deep Tech and Future Skills di bawah kendalian Cradle juga akan diberikan kepada Tegas. Usaha dan inisiatif MOSTI tidak hanya terhenti di situ. Bagi menampung permintaan tinggi terhadap keperluan bekerja berkemahiran tinggi dalam bidang teknologi ekosistem startup Malaysia, saya ingin mengambil kesempatan ini untuk memaklumkan bahawa program Upskilling for ini tema dia, Deep Tech and Future Skill di bawah Federal juga kita berikan kepada Tegas untuk bantu supaya kita boleh develop pemain-pemain industri Deep Tech Future Skill. Skill yang belum nampak lagi kita dah nak beri. Ini kita mesti buat bersama Tegas Digital. Beliau berkata demikian dalam ucapannya semasa melancarkan siri jelajah My Startup Roadshow edisi keempat di Tegas Digital Village pada Jumaat. Turut termeterai adalah MOU di antara Cradle Sdn Bhd dan Malaysia Dead Ventures Bhd MDV sebagai langkah awal bagi mengurangkan jurang kegagalan yang dihadapi kebanyakan startup di Malaysia, termasuk pertukaran MOU di antara Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi MOSTI menerusi Cradle dan syarikat GK Aqua Sdn Bhd berkaitan penyediaan latihan kepada peserta di bawah program Upskilling for Deep Tech and Future Skills. Dalam masa sama, pemeteraian MOU di antara Tegas dan Aerodyne, Tegas dan Taylor's University serta Tegas dan Universiti Tun Hussein On Malaysia juga telah disaksikan. Hadir sama dalam siri jelajah itu ialah Timbalan Menteri Sumber Asli dan Pembangunan Bandar, merangkap pengerusi Tegas, Datuk Lin Talif Saleh, Timbalan Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan II, merangkap Bendahari Tegas, Datuk Snowden Lawan, Timbalan Menteri Tenaga dan Kelestarian Alam, merangkap Ahli Lembaga Pemegang Amanah Tegas, Dr. Hazlan Abang Hibni, Ketua Setiausaha Kementerian Sains dan Inovasi, Datuk Zainal Abidin Abu Hassan, Timbalan Setiausaha Kerajaan Sarawak Operasi, Datuk Dr. Bariah Putit dan pemangku Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Cradle Sdn Bhd Norman Matthew Van Nacke. Laporan berikutnya, program kursus pasukan bertindak kecemasan CERT penting bagi memberikan kesedaran kepada komuniti atau masyarakat setempat untuk mengambil tindakan segera sekiranya berlaku sebarang kecemasan di kawasan mereka. Timbalan Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak, Datuk Snowden Lawan berkata, tindakan segera perlu diambil sebelum ketibaan pasukan penyelamat. Jelas beliau, antara kecemasan yang perlu tindakan pantas adalah seperti ketika berdepan banjir, tanah runtuh, kebakaran dan insiden lain. Kemalangan ataupun bencana atau accident can happen anytime, bila-bila masa.
Ada orang minta untuk terjadi contoh rumah terbakar, tanah runtuh, kena serang bayak atau ular. Ada orang minta semua. Asyik lagi eksiden. Suah terjadi sih. Apabila sudah berlaku di jalan raya, what do you do? Jadi contoh ya, kita aku terlibat dalam kemalangannya, ahli keluarga kita terlibat tentang balangan tadi tersepit kapat muat lagi okey, nama tadi ada ni. Tahukah kita mendak orang eksiden? Apabila eksiden kita kini kita atau kita mendak lipas saja, okey eksiden dengan cara lipas ataupun kita turun dulu. Beliau berkata demikian semasa majlis penangguhan program Border Cert di Dewan Sri Pantu Sri Aman pada Khamis. Sementara itu, beliau yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Adun Balai Ringin turut menggesa pihak yang telah diberikan amanah untuk menunjukkan sikap kebertanggungjawapan dan dedikasi yang tinggi. Untuk rekod, seramai 188 peserta yang telah mengikut kursus Cert Sempadan yang dianjurkan oleh Unit Keselamatan dan Penguatkuasaan Sarawak UKPS. Dalam majlis sama, Datuk Senodan turut menyerahkan baucer bantuan pakaian seragam sekolah kepada 7 buah sekolah rendah yang melibatkan 62 orang penerima yang diwakili oleh guru besar masing-masing. Sementara itu di Repok, Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Repok, Datuk Sri Huang Tiong Si turun padang bagi meninjau jalan raya yang diiktiraf ke jalan tar atau jalan konkrit di 6 lokasi baru-baru ini. Antara lokasi yang ditinjau ialah Jalan Sun Hun, Jalan Miming, Jalan Kuang Ming, Jalan Lang Tian dan Jalan Sing Ming. Menurut Datuk Sri Huang, pelaksanaan projek menaik taraf jalan di kawasan kampung bukan sahaja memberikan manfaat kepada penduduk tetapi juga pekebun kecil di sekitar kawasan terbabit. Meskipun banyak projek naik taraf jalan raya yang sedang dijalankan, namun katanya masih banyak jalan yang perlu dinaik taraf yang memerlukan perhatian kerajaan ketika ini. Mengulas lanjut mengenai lawatan itu, Datuk Sri Huang berpuas hati dengan pelaksanaan kerja-kerja naik taraf jalan raya terbabit. Sekian edisi malam bersama saya Lia Amira. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel di YouTube. #menyebarfakta, salam UKAS.